Nasional 7 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari Sarawak. Terus saja langsung bersama Ratna Saimin. Silakan. Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Sambutan perayaan Hari Jadi ke-79 yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pen Sri Abdul Tahir Mahmud bermula malam tadi dengan majlis kesyukuran. Tun Pen Sri Abdul Tahir Mahmud tiba di Masjid An-Nur Sibu pada pukul 6.30 petang dan disambut oleh beberapa orang pemimpin negeri dan rakyat setempat. Antara yang hadir pada majlis tersebut ialah Adun Nangka, Dr. Anwar Rapai, Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Ammar Mursyidi Ghani, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hajah Nenshi Shukri dan Menteri Muda Pembangunan Perindustrian Datuk Julahi Narawi. Sejurus tiba, Tun Abdul Taib berkesempatan melihat seni bina Masjid An-Nur yang baru siap menjalani kerja naik taraf dengan diiringi Dr. Anwar Rapai. Majlis kemudiannya diteruskan dengan solat maghrib, bacaan surah Yasin, zikir maharban dan doa kesyukuran sebelum disusuli dengan solat isyak berjemaah. Pagi ini, majlis sambutan akan dimulakan dengan istiadat pembarisan dan rapat raksasa yang disertai 79 kontinjen dan majlis istiadat pengundian darjah-darjah kebesaran negeri Sarawak, manakala jamuan negeri pula akan diadakan pada sebelah malam di Hotel RH. Perkhidmatan di Kompleks Custom Immigration dan Quarantine CIQ Sungai Tujuh Miri perlu dipertingkat khususnya dengan penambahan pegawai dan kemudahan sistem komputer di kaunter pemeriksaan. Ini bagi membolehkan lebih banyak kaunter perkhidmatan dibuka bagi menampung bilangan pelawat yang semakin meningkat. Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin berkata ketika ini maksimum 7 kaunter saja dapat dibuka bagi satu-satu masa, biarpun mempunyai 14 kaunter keluar dan masuk. Katanya ini berikutan masalah kekurangan pegawai dan kemudahan di kaunter pemeriksaan. Datuk Lee berkata demikian dalam sidang media selepas membuat lawatan di CIQ Sungai Tujuh di Miri. Jelasnya pusat pemeriksaan imigresen itu mengendalikan purata lebih 6,000 pelawat sehari dengan hampir 3 juta pelawat direkodkan pada tahun lalu. Katanya bilangan pelawat akan bertambah berikutan pelanjutan masa perkhidmatan dari pukul 6 pagi hingga 12.30 malam berkuat kuasa 1 September lalu. Sehubungan itu, beliau turut berharap pihak Kementerian Dalam Negeri dan pejabat imigresen dapat memberi peruntukan yang mencukupi khususnya untuk penyelenggaraan bangunan dan kemudahan agar dapat berfungsi dengan lebih efisien. Sehingga awal September ini, sebanyak 8,425 saman telah dikeluarkan bagi pelbagai kesalahan berbanding 3,749 saman dalam tempoh yang sama tahun lalu. Ketua Polis Daerah Pedawan Superintendent Ng Ahlik berkata, peningkatan pengeluaran saman itu hasil kejayaan operasi yang dijalankan oleh IPD Pedawan dalam mencegah kegiatan mat rempit dan lumba haram. Menurut Superintendent Ng, pelbagai operasi dijalankan pihaknya bagi menyedarkan masyarakat agar lebih berhati-hati ketika memandu bagi mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Beliau berucap demikian bersempena dengan perhimpunan bulanan IPD Pedawan di Siburan dekat Kuching. Menyentuh perkara lain, beliau berkata bahagian siasatan jenayah IPD Pedawan telah berjaya menangkap 37 suspek pecah rumah dan curi kenderaan dalam beberapa serbuan serta operasi sepanjang Ogos dan awal September tahun ini. Tambah beliau, setakat September ini, seramai 488 individu berjaya ditahan kerana terlibat dalam kes penyalahgunaan dadah berbanding 416 tangkapan pada tempoh sama tahun lepas. Kerajaan Negeri melalui Yayasan Sarawak menyumbangkan sebanyak RM100,000 kepada keluarga anggota tentera yang terlibat dalam kemalangan di Sibu 30 Ogos lepas yang menyebabkan 4 maut dan 6 orang cedera. Adun Nangka Dr. Anwar Rapi'i memberitahu sumbangan tersebut diluluskan oleh Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim yang juga merupakan pengerusi Yayasan Sarawak. Sumbangan ini merupakan daripada yayasan sebanyak RM100,000 dan disalurkan kepada tabung kebajikan Regimen 10 untuk 4 mangsa dan juga kepada 6 yang mengalami kecederaan kemangan tersebut. Dr. Anwar ditemui media selepas mewakili Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim untuk menyerahkan cek sumbangan tersebut di Wisma Perwira, Kem Sri Rejang, Sibu. Sementara itu, Timbalan Komander Regimen 510,
Lieutenant Colonel Jagjit Singh Inder Singh mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Sarawak kerana membantu meringankan beban anggota keluarga yang terlibat dalam kemalangan tersebut. Katanya wang bantuan itu akan diagihkan kepada keluarga terlibat secepat mungkin. Dengan pihak tentera juga akan turut menghulurkan bantuan setelah lembaga siasatan selesai membuat siasatan punca nahas tersebut. Turut hadir pengarah Yayasan Sarawak, Datuk Haji Muhammad Abu Bakar Marzuki. Para pelajar disaran agar menumpukan perhatian terhadap pelajaran dan tidak menyertai aktiviti-aktiviti yang tidak sihat. Ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai, Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, pelajar harus menilai sesuatu isu dengan bijak agar tidak terjebak dengan perkara yang boleh menggugat keamanan negara. Jelasnya pelajar terutama yang menuntut di Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA dan Institusi Pengajian Tinggi Swasta IPTS harus menggunakan peluang yang ditawarkan untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Justru katanya pihaknya sentiasa memberi sokongan dan bantuan untuk keluarga pelajar mendapat bantuan seperti biasiswa dan pinjaman. Dr. Abdul Rahman berkata demikian dalam majlis penyampaian sumbangan Geran Projek Kecil Luar Bandar MRP di pejabatnya di Kuching. Dalam majlis tersebut seramai 25 pelajar IPTA dan IPTS beserta 3 penerima lain mendapat bantuan kebajikan sementara 2 persatuan menerima sumbangan peruntukan Geran MRP Adun Pantai Damai. Konsert Aktif 7 merupakan platform terbaik mendekatkan para penyampai radio RTM dengan para pendengar setia di Sarawak khasnya dan negara amnya. Konsert jolong kali itu yang akan bermula pada pukul 8.30 malam ini di Summer Mall Kota Semarahan turut disiarkan secara langsung menerusi Nasional FM di frekuensi 88.1 MHz. Menurut pengarah bahagian program radio RTM, Dr. Nawiyah Cik Lah, Kota Semarahan dipilih untuk konsert tahun ini berikutan ramai pendengar Radio Nasional FM di kawasan itu. Konsert Aktif 7 ni merupakan satu daripada rancangan utama program radio. Ia bermula pada akhir 2013 dan ia merupakan gabungan 7 radio station. Katanya 7 saluran radio terbabit ialah National FM, Radio Klasik, Minal FM, IFM, Trax FM, Asher FM dan KL FM. Dr. Nawiyah bercakap pada sidang media di Kompleks RTM Sarawak di Kuching. Jelas beliau, konsert Aktif 7 ini akan bergabung dengan stesen radio negeri setiap kali pihaknya mengadakan konsert itu. Ia sebagai tanda penghargaan RTM kepada pendengar setianya yang sentiasa menyokong RTM sebagai saluran informasi utama negara. Konsert malam ini akan menampilkan persembahan artis tanah air seperti Dayang Nur Faizah, Emelina, Kumpulan Crystal, Mark Adam dan Ali Excel serta penyampai radio terlibat. Sementara itu, Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Faridah Sulong, yang mewakili pengarah penyiaran Sarawak Salmah Ibrahim Melina mengalu-alukan kehadiran orang ramai ke konsert Aktif 7 seterusnya menjayakan konsert tersebut. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini pada pukul 8 pagi yang di-Pertua Negeri Tun Pen Sri Haji Abdul Tek Mahmud dan Toh Puan Datuk Sri Ragat Kurdi Taib menghadiri istiadat perbarisan sempena sambutan hari jadi yang di-Pertua Negeri Sarawak di Dataran Sibu. Manakala pada pukul 8 pagi hingga pukul 3 petang pula, Angkatan Tentera Malaysia ATM mengadakan program Jiwa Murni di Kampung Melayu Lutong, Miri. Dan akhir sekali pada pukul 8.30 malam, Ahli Parlimen Kota Semarahan Rubiah Hawang menghadiri Konsert Aktif 7 2015 sempena sambutan Hari Kebangsaan 2015 di The Summer Shopping Mall Kota Semarahan. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Ismail. Silakan.